بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحدد من لساني قولي ya masya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi masya Allah. Allah masya Allah. Allah masya Allah. hari masya kita sambung di muka surat 209 209 Allah masya Allah. Ali Imran ayat 78. إن شاء الله كان موجودا عند المتجر أم الكتاب صورة الفاتحة أعوذ بالله من شاطئ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل نقدة من سالك Nanti kita pergi ke halaman 207, ayat 78. A'udzubillahimnishahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna minhum lafariqai yalwuna asinatahum bilkitab. Yalwuna asinatahum bilkitab. Itahsabuhu minal kitabi wa mawa minal kitab wa yaqulun wa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaqulun 'ala allahi al-kadhib wa hum ya'lamun maksud ayat 78 ini sesungguhnya di antara mereka ada golongan segolongan yang memutar-mutar lidahnya membaca Al kitab supaya kamu menyangka apa yang dibacanya itu sebahagian daripada alkitab padahal ia bukan dari Alkitab. Dan mereka mengatakan ia, iaitu yang dibaca itu, datang dari sisi Allah. Padahal ia bukan dari sisi Allah. Mereka berkata dusta terhadap Allah dan mereka mengetahui. Jadi <tuh> di antara mereka ni siapa? Di antara mereka tu ahli kitab lah. Khususnya ahli kitab di kalangan Yahudi. Ahli, kalangan ahli kitab ni Termasuk juga sebenarnya orang-orang nasrani, kan? Yang menggelar, mereka ahli kitab. Jadi huraian ayat ini, kaum Yahudi mengubah firman-firman Allah azza wajall, anzawajalla wa dengan memutar-mutar lidah mereka. Maksudnya kaum Yahudi ini, golongan ahli kitab ini mengubah firman-firman Allah ayat suci yang diwahyukan oleh Allah swt dengan memutarbelitkan ayat tersebut. Ha, disebut di sini memutar-mutar lidah mereka. Ya. Ditahsabuhu minal kitab. Yaluna al-sinatahum. Maknanya mereka memutar-mutar lidah. Maknanya baca-baca berbelit balik lah. Ya berbalik-balik bukan ikut yang sebenarnya dia pusing sana pusing sini ha, itu maksud dia mautah mutalidah Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan tentang orang, orang Yahudi semoga laknat Allah atas mereka Yahudi laknat Allah alaihim bahawa sebahagian dari mereka ada yang mengubah firman firman Allah dari makna yang sebenarnya dan menggantikannya serta menyelewengkan maksudnya untuk menipu orang-orang yang bodoh hingga mereka menyangka bahawa oh, seperti itulah yang terdapat dalam kitab Allah dan disinisbahkan kepada Allah. Padahal semua itu adalah perbuatan dusta terhadap Allah. Sedang mereka menyadari bahawa mereka telah berbuat dusta dan mengadakan dalam semua masalah itu. Maknanya orang, oh, Yahudi ini dia ahli-ahli di kalangan ahli kitab ini mereka mengubah fakta yang sebenar. Ayat yang sebenar tu diputar Ya dipertahbalikkan dengan makna ikut kehendak mereka. Di semua dan dikaitkan dengan Allah SWT. Sedangkan apa yang mereka sebut tu Allah tak sebut. Adalah tujuan buruk dia tu tujuannya adalah untuk menyesatkan orang lain. Mereka tahu mereka buat apa yang mereka buat tu salah. Tapi orang yang orang lain tu yang disebut di sini bodoh tu mana orang yang tak tahu lah. Orang yang tak tahu ikut je lah. Kata mengaku, mengikut mereka dan mengatakan bahawa mereka adalah benar ya? Misa, ya mereka berkata dusta terhadap Allah sedangkan mereka mengetahui wa yaquluna 'ala Allahi kadhiba wa ya'lamun ya. contoh-contoh yang mereka <coughs> mereka memutarbalikkan ni Allah SWT sebut misalnya dalam surah al-baqarah ayat 104 dalam ayat 104 ni <coughs> mereka mengubah satu perkataan di dalam bahasa Arab yang mana maksud Al-Quran itu lain. Maksud Allah SWT yang dimaksudkan oleh Allah itu lain tapi mereka menggunakannya mengikut pandangan mereka. Ha, misalnya dalam surah Al-Baqarah ayat 104 tu auzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulum wasma'u walil kafirin azabun alim. Maksud ayat ni, wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengatakan ra'ina. Ha, kataan ra'ina. Ra'ina ni ketika kamu berkata dengan Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam ni ada perkataan ra'ina. Sebaliknya katakanlah unzurna. Unzurna dan dengar dengarlah wasma'u. Dengarkanlah kamu segala perintah dengan dan sebut dengan sebutlah ya, hati kamu menerimanya ya sebulat hati kamu menerimanya. Dan ingatlah bahawa orang-orang kafir itu beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Maksud ru'ayna ini ialah sudilah kiranya kamu memperlihatkan kami. Ha, ini kata, kata orang beriman kepada Rasulullah SAW. Ha? pertimbangkanlah kami. Ha? ha, itu maksud kata ru'ayna ini. Tetapi dalam bahasa yang digunakan oleh orang Yahudi, Yahudi guna bahasa Ibrani ya dulu bahasa Ibrani ya, bermaksud kebodohan yang amat sangat dia guna juga perkataan itu tapi maksud dia lain maknanya dia gunakan perkataan itu sebagai satu ejekan sedangkan ayat ini bermaksud bila bercakap dengan Rasulullah gunakan ya, maknanya waqulu waqulu ra'ina tu maksud dia ha, cakap dengan Rasulullah ha, lihatlah kami pertimbangkanlah kami sudilah kiranya ah, ma, apa sudir judilah kiranya rasulullah apa Memandang, memerhatikan kami itu maksud dia sebenarnya tetapi orang Yahudi menggunakan kata ini guna juga kata ini tapi dia dengan faham dengan maksud dia dan dia mengejek-ngejek rasulullah ya menghina rasulullah dengan ayat ini dengan maksud ayat ini bermakna bodoh satu kebodohan. Jadi dia menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang tak faham, faham dengan bahasa Arab ingat mereka menerima sebagaimana orang beriman menerima. Ha, menerima Rasulullah sebagaimana orang orang beriman menerima. Padahal mereka menggunakan perkataan itu dengan suatu penghinaan. Ya, ha, jadi contoh je macam itulah kita balik. Makna ayat itu dalam bahasa dia makna lain. Dalam bahasa Arab makna lain. Ya, jadi dia guna juga dengan maksud ha, orang dia yang faham, faham bahawa ini adalah suatu perkataan yang tidak elok. Ha jadi contoh itu satu contoh. Ya. <coughs> dia orang Yahudi ada satu lagi guna perkataan contohnya ha. kita kata kita kata assalamualaikum. Ya, mereka memberi salam assalamualaikum. Apa makna assalamualaikum? Ya, ha matilah Kan matilah kata kamu. Salam kita ucap salam ucap selamat. Dia doakan keburukan. itu maknanya mereka memutabalikkan ayat-ayat perkataan-perkataan yang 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 ada tu diubah ha, mengikut kehendak mereka lah. Yeah. Mujahid, Asy'ib, Sya'bi, Qatadah dan Arabiyah bin Anas mengatakan firman Allah Azza wa Jalla yalghuna al-sinatahum bil kitab Maksud dia memutar-mutar lidah dia membaca Alkitab, yakni mengubahnya. Demikian juga diriwayatkan oleh Al-Bukhari dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu bahawa senya mereka mengubah dan menambah-nambahkannya. Padahal seorang makhluk pun tidak boleh menghilangkan walau satu huruf saja dari kitab Allah. Akan tetapi mereka justru mengubahnya dan nakwilnya nak dengan selain tak selain takwil, tak takwil, takwil ni tak takwil lah. Eh? Selain takwilnya takwilnya apa yang telah di uh, takwilkan oleh Allah lah. Maksudnya apa yang Allah SWT tetapkan, itulah sebenarnya. Tak boleh ubah Al-Quran, kitab Allah tak boleh ubah walaupun satu huruf. Uh, tapi orang Yahudi, orang Nasrani mereka telah mengubah kitab-kitab sebelumnya. Ya. Sebelum turun Al-Quran, ada kitab yang telah turun oleh Allah kepada Nabi sebelumnya. Kitab Taurat kepada Nabi Musa, inilah yang dipegang oleh orang Yahudi. Dan kitab Injil, pada Nabi Isa. Ini yang dipegang oleh orang Nasrani. Tapi hari ini, walaupun kitab itu masih ada, tapi mereka telah ubah. Tambah-tambah ya? tidak ada tulisan. kan? Dia ubah dari segi bahasanya, seluruh maknanya. Ya? Dengan perkataannya, dia ubah. Ya? Ubah sebab ya, mereka mengubah kerana mengikut apa yang mereka suka apa yang dirasakan sesuai dengan kehendak hati mereka, kehendak nafsu mereka. Ha, jadi kitab-kitab itu tidak boleh lagi digunakan kerana telah ada perubahan, telah ada penelingan yang dilakukan oleh para ahli kitab. Ha, para ahli kitab mereka yang ahli lah. yang ahli lah yang ubah. And orang yang orang yang orang lain tu tak tahu ikutlah bacalah baca apa yang telah di, di dibuat oleh Para ahli kitab ini. Apa yang telah di, diubah oleh mereka. Bukan lagi kalimah sebenar daripada Allah. Walaupun ada yang betul. Tapi bila ada sedikit perubahan. Walaupun satu huruf kitab Allah itu telah, telah tidak menjadi kitab sepenuhnya daripada Allah SWT. Ya? Mereka telah menjadikannya sebagai tulisan mereka. Ya? Yang mengandungi pemikiran mereka. Mengandungi apa pandangan mereka sendiri. Wahab bin Munabbih berkata, sesungguhnya Taurat dan Injil, keduanya seperti yang Allah turunkan. Allah tidak mengadakan perubahan pada keduanya satu huruf pun. Akan tetapi mereka tersesat kerana mengubah dan menakwilnya. Serta menambah-nambah tulisan, menambahkan tulisan-tulisan dari mereka sendiri. Lalu Allah menyebut, وَيَقُولُونَ وَمِنْ min اللَّهِ وَمَا مِنْ min اللَّهِ mereka mengatakan ya yeah, yang dibaca kita kita yang baca itu datang dari sisi Allah padahal ia bukan dari sisi Allah dan sebab kitab Allah akan selalu terpelihara dan tidak akan berubah diriwayatkan oleh Ibn Abi Hatim dan jika yang dimaksudkan oleh Wahab Wahab bin Nabi tadi lah Taurat dan Injil yang ada di tangan mereka tidak syak lagi bahawa telah terjadi perubahan penyelewengan, penambahan dan pengurangan di dalamnya. Jadi kitab-kitab tu semua dah berubah. Ya. Adapun alih bahasanya dalam bahasa Arab, Apa di dalamnya terdapat kesalahan yang sangat besar. Penambahan dan pengurangan yang sangat besar, banyak serta kekeliruan yang sangat fatal. Ya. yang sangat sangat ya, sangat besar kesalahan dia lah. Ya. Maknanya bahasa kitab Taurat, kitab Injil ni bukan bahasa Arab. Tambah-tambah lagi bila di, diubah ke bahasa Arab, boleh berlaku banyak perbezaan penambahan ya dari segi ayatnya dari segi maknanya telah berubah hal ini termasuk mengungkapkan sebuah tafsir takbir dengan bahasa Arab maknanya <tuh> apa Mem, meng, apa mengungkapkan takbir dengan bahasa Arab ni dia untuk jemahkan, menghuraikan ya dengan bahasa Arab yang boleh berlaku kesilapan, boleh berlaku penyelewangan, penyelewengan sebab perbezaan bahasa itu sendiri. Jadi, dan ditambah lagi dengan pemikiran mereka sendiri, keyakinan mereka sendiri yang telah berubah daripada keyakinan yang benar pada Allah SWT. Nah, bila keyakinan mereka salah, bila kehendak mereka telah berubah, jadi mereka akan ubahlah kitab itu mengikut apa yang mereka suka dan faham kebanyakan dari mereka bahkan mereka seluruhnya adalah salah. Adapun bila yang dimaksudkan bila yang dimaksudkan adalah kitabullah yang ada di sisinya maka seperti yang dikatakan bahawa ia terpelihara dan tidak terjadi perubahan padanya sedikit pun. Kitab Allah ya, yang di sisinya yang di sisi Allah yang disuruhkan oleh Allah SWT ya, tidak akan berlaku sebarang perubahan. Ya. Aa, tidak boleh berlaku sebarang perubahan. Jika berlaku sesuatu perubahan, kitab itu tidak boleh diterima lagi. Itu telah jadi ciptaan manusia, bukan ciptaan Allah. Ya? Inilah yang telah berlaku kepada kitab-kitab sebelum ini. Sebelum Al-Quran diturunkan, semua ajaran para Rasul, ajaran para Nabi, dan kitab-kitab yang turun kepada mereka telah diubah oleh umat masing-masing. Ya? Yang ubah tu siapa? Oh, umat umat berkenaan lah umat-umat Nabi berkenaan. Ya? Setelah kita, utamanya setelah ketiadaan Nabi dan Rasul berkenaan. Ya? Okay. Kita tengok sekarang ni perubahan macam-macam cara orang ubah. Ya? Ubah, ubah isi kandungan. Ubah bagi jadi sampai sama dengan Al-Quran. Ya, kita tengok dalam ajaran Yahudi, ajaran Nasrani. Ada hampir-hampir kita tengok ada persamaan dengan ajaran Islam ada dalam dalam bila mereka baca kitab kita tengok kalau dalam ada video yang menunjukkan bahawa mereka baca kitab Injil dengan lagu seperti lagu Taranum al-Quran kan bila kita tak faham tak tahu ayat sebenar kita akan akan terkelirulah terkeliru dan terpengaruh kita kata sama aje Ha, betul saja mereka punya ajaran Sebab kitab dia sama aja. Apa yang mereka baca kan Mereka baca sama dengan apa yang kita mereka baca Kita kita baca Al-Quran Itu ha, belum kita lihat Tadi lagi, lagi dari segi isi kandungan ha, Dari segi apa Bacaan-bacaan itu -bacaan, pun mereka dah ubah ya? Yeah. <coughs> kita tengok pada surah Ali Imran Ayat 79 hingga 80 الحمد لله من ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوه ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وما بما كنتم تدرسون ولا يامركم ان تتخذوا ولا يامركم ان تتخذوا الملائكه ون ikatawan nabiyina arbabaa aya'murukum bil kufl bagda id bagda id antum muslimun tidak wajar bagi seorang muslim yang Allah berikan kepadanya alkitab hikmah dan kenabian hikmah ni kebijaksanaan kebijaksanaan ya dan kenabian lalu dia berkata kepada manusia Hendaklah kamu menjadi penyembah-penyembahku, bukan penyembah Allah. Akan tetapi, dia berkata, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang rabani. Kerana kamu selalu mengajarkan Alkitab dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya. Ayat 79. Dan tidak wajar pula baginya menyuruhmu menjadikan malaikat dan para nabi sebagai rob. Apakah patut dia menyuruh kalian berbuat kekafiran di waktu kamu sudah menganut agama Islam? Ya. Telah menganut Islam. Apabila telah kamu, kamu telah Islam, iz antum muslimun. Ya. Nah, maknanya tidak wajar bagi seorang muslim ya, apabila telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu kitab ya, hikmah ya kebijaksanaan ada dan adanya rasul nabi lalu dia berkata kepada manusia hendaklah kamu menyembah menjadi penyembah-penyembahku bukan penyembah Allah maknanya <coughs> mengajak orang lain menyembah dirinya ha, tidak wajar bagi seorang muslim begitu ya jadi kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyeru manusia agar beribadah kepada dirinya atau beribadah kepada sesuatu selain Allah amanin ha, nabi tak buat macam tu. Ha? Rasulullah tak buat macam tu. Ha? Dia tidak mengajak orang menyembah dia tapi mengajak menyembah Allah. Ya. Rabbanijin makna orang yang menyembah Allah. Hendaklah <coughs> kamu menjadi orang-orang yang rabbani. Orang yang rabbani ni menjadikan Allah sebagai tuhan, menyembah Allah. Maksudnya tidak pantas bagi seorang yang Allah turunkan kitab hikmah dan kenabian kepadanya, lalu ia mengatakan kepada manusia beribadatlah kepada ku di samping beribadat kepada Allah. Ha, Nabi tak mungkin kata begitu. Tak tak mungkin ajak orang tidak akan sama sekali ajak orang menyembah dia. Allah Rasulullah S.A.W mengajak manusia menyembah Allah. Ha, ya. Jika hal itu tidak dibenarkan bagi seorang Nabi dan Rasul, maka lebih tidak dibenarkan lagi bagi orang-orang yang bukan Nabi atau Rasul. Jadi dakwah para Nabi, para Rasul bukan mengajak manusia menyembah mereka, tapi mengajak menyembah Allah. Rebani itu menjadikan Allah sebagai Tuhan. Menyembah Allah, tunduk sujud pada Allah, mengakui kekuasaan Allah, ikut segala perintah Allah. Itu yang diajak oleh para Nabi dan Rasul. Diajak oleh para Nabi dan Rasul dan didakwahkan oleh para nabi dan rasul. Itu menjadi matlamat dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak manusia beriman kepada Allah, menjadikan Allah sebagai tuhan. Bukan mengajak mereka, bukan mengajak orang mengikut mereka, menjadikan mereka sebagai sembahan sebagai tuhan. Jadi, ah begitulah. ayat ini sebut sedangkan nabi tidak ajak begitu, apatah apalah lagi apatah lagi kan orang lain. kita dan berdakwah bukan ajak orang orang ikut kita akhirnya mengagungkan kita ya a uh, mengajak kita itu mengagungkan tu menyembah kan ya uh, sedangkan rasul lagi tak buat macam tu tak jadi kalau manusia lahir tidak lagilah tidak lagilah tidak layak untuk berbuat gitu ya kita mengikut rasulullah mengajak kalau berdakwah kalau menyampaikan kebenaran adalah kerana mengajak menyembah Allah. Mentauhidkan Allah. Mengajak orang mentaati Allah SWT. Ya. Dan manusia-manusia bodoh dari kalangan dan pendeta. Ibu kasih sebut bodoh-bodoh ni. Tidak-tidak. Tidak, tidak sesuatu yang yang kasar, tidak sopan. Nak sebut hakikat dia begitulah. Manusia-manusia ya? bodoh dari kalangan pendeta, rahib, serta para pemuka kesesatan. Termasuk orang-orang yang dikecam dan dicela oleh ayat ini. Ha, maknanya begitulah. Orang, orang yang mengajak orang mengikut mereka menyembah mereka, ya, mensyirikkan Allah itu adalah suatu perbuatan yang dikecam oleh ayat ini. Ya. Ha, jadi perbuatan ini perbuatan syiriklah, mengajak manusia lari daripada menyembah Allah, tidak menyembah Allah tetapi menyembah mereka ikut apa yang mereka suruh walaupun benda itu salah. itu sembahlah. Ya. Jadi orang yang ikut tu dianggap disebut oleh implikasi di sini bodoh. Ya. Ah bodohlah. Okey. Kan? bodoh ini bukan bukan sesuatu suatu perkataan yang kita kata apa disebut bodoh kan. jadi hakikatnya begitu. Kalau ikut ikut manusia sembah manusia kemudian ikut rahib pendeta dan ikut segala apa yang mereka mereka tentukan apa yang mereka arahkan dan meninggalkan perintah Allah itu satu kebodohan kejahilanlah ya membodohkan diri sendirilah maksud dia ya pemuka kesesatan ni disebut itulah tagut ya sembahan-sembahan selain daripada Allah mereka yang mengajak kepada kesesatan lain halnya dengan para rasul dan pengikutnya dari kalangan ulama yang konsisten mereka hanya menyuruh kepada apa yang diperintahkan oleh Allah serta apa yang disampaikan oleh para rasul yang mulia jadi para alim ulama yang ikut para rasul ya ya para sahabat yang ikut para rasul para tabian yang ikut para rasul itu adalah mereka yang berada di jalan yang benar yang mengikut contoh Rasulullah SAW mengajak manusia menyembah Allah. Ya. Menyampaikan kalimah keramil, kalimah yang mulia, menyampaikan ajaran Al-Quran, menyampaikan Islam kepada manusia seluruhnya adalah kerana mereka mengikut Rasulullah mengajak manusia beriman kepada Allah SWT. Ya. kalau orang yang sesat tu dia selalu ajak dia dakwah dia, ajakkan dia adalah kerana nak menyuruh menyembah dia mengikut dia, mengagungkan dia, memuliakan dia. Ha begitulah yang berlaku kan pada Firaun selain pada pendeta rahib ni Firaun punya orang-orang yang bawa ajaran sesat. Kita tengok kisah kita orang, orang yang bawa ajaran sesat dalam masyarakat kita <coughs> dalam masyarakat Islam kini. Kita pernah tahu tentang ajaran sesat yang dibawa oleh ayah pin ya. Kemudian orang yang mengaku Nabi akhir zaman ya? Rasulullah SAW Muhammad Rasul Nabi Muhammad SAW adalah Rasul Nabi terakhir tapi ada orang mengaku dia sebagai Rasul sebagai Nabi tujuannya untuk apa? untuk orang memuliakan dia jadi memuliakan dia mengagungkan dia jadi itu maknanya menganggap anggap dia sebagai Tuhan jadi tujuan tujuan dakwah kalau selain daripada untuk menjadikan untuk mentauhidkan Allah untuk mengajak orang beriman kepada Allah mengajak orang menjadikan Allah sebagai rab sebagai ilah selain daripada itu adalah untuk kepentingan orang tu untuk memuliakan orang tu maknanya menjadikan dia sebagai tuhanlah jadi orang-orang yang beriman dakwah kita sebagai orang yang beriman adalah mengajak manusia menjadikan Allah sebagai Tuhan yang sebenarnya. Menjadikan Allah sebagai ilah, menjadikan Allah sebagai Rabb. Itu yang dikatakan Rabbani. Mengajak orang menyembah Allah. Menyembah Allah sebagai Tuhan yang selayaknya. Ilah sembahan kita. Orang, yang mengaku beriman kepada Allah, yang mengaku Muslim, mengaku mukmin, Ilah hanya Ilah baginya hanyalah Allah SWT Rab baginya hanyalah Allah SWT Jadi ilah ni sembahan Rab itu sembahan juga Ilah Tuhan, Rab Tuhan Jadi kita beriman bahawa Allah sahajalah Sebagai ilah Allah sahajalah sebagai Rab Rab tu yang Tuhan maha pencipta Maha mutlak kekuasaannya Dialah yang menjadikan kita Dialah yang mendidik kita Menghidupkan, mematikan Manakala ilah, dia lah satu-satunya yang layak kita tunduk, sujud, sembah. Bukan hanya dalam solat, dalam seluruh aspek kehidupan kita. <coughs> Jadi mereka juga mereka pun melarang. Maksudnya mereka yang ya, para, para nabi, para, para rasul, ya, orang yang melaksanakan dakwah, dari mana yang dilaksanakan oleh para nabi dan rasul, mereka pemelarang apa yang dilarang oleh Allah dan para rasulnya. Hal ini disebabkan kerana para rasul tersebut merupakan utusan antara Allah dan makhluknya dalam menunaikan risalah yang mereka bawa serta mereka emban. Ha, emban ni bahasa Indonesia. Mereka emban sebagai amanat yang harus disampaikan. Emban ni pikul lah, pikul. Ya. Emban ni kalau ikut maksud dia, kendong-kendong. Ha, bila kadang-kadang kita tengok orang uh, bibi bibik apa pengasuh pengasuh ya, Orang oh indon dia pengasuh kan dia dokong baby tu dia letak kain kat macam selempang kan ha, letak kain sebagai selempang itulah mengemban mengemban ya bahasa indonesia ha, Dipikul, pikul dokong ya bahawa serta mereka emban sebagai amanah ya, memikul sebagai amanah yang harus disampaikan <coughs> mereka melaksanakan tugas itu dengan amat baik dan sangat sempurna. Mereka menasihati umat manusia dan menyampaikan kebenaran kepada mereka. itulah dakwah para nabi dan rasul. Yang, yang patut diteruskan oleh umat Baginda umat umat para nabi dan rasul, umat Nabi Muhammad kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam firmannya firman Allah SWT dalam ayat tadi walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun akan tetapi dia berkata hendaklah kamu menjadi orang-orang yang rabbani ya. kerana kamu selalu mengajarkan alkitab dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya ya. Maksudnya, kan, tetapi Rasulullah SAW mengatakan kepada umat manusia, umat manusia, jadilah kalian hamba-hamba Rabbani. hamba-hamba kepada Allah, hamba-hamba yang menyembah Allah, yang menjadikan Allah sebagai Tuhan, yang menjadikan Allah, yang mengakui Allah selayaknya sebagai pencipta, yang mengakui Allah selayaknya sebagai pendidik, sebagai penguasa yang maknanya, jadikan, jadikan Ya. Yeah? Jadilah kalian hamba-hamba rabbani. Maknanya jadilah hamba-hamba Allah yang sebenarnya. Ya. Yeah? Hamba Tuhan yang sebenarnya. Bukan mengaku sebagai hamba Tuhan tetapi menyembah yang lain. Yeah, selain daripada Allah sebagai Tuhan. Ya. Yeah? <tuh> Ibnu Abbas, Abdur Abu Razin dan ulama lainnya mengatakan, jadilah orang-orang yang bijak, ulama dan orang-orang yang bersabar itu tidak mudah marah. Ini maksud ayat dia, Ibnu Abbas. Maksud ayat tadi, Ibnu Abbas, Abu Razin dan ulama lain mengatakan bahawa maksud ayat walakin kunu rabbani gina bima kuntum ta'lamun ta kita kita bawa bima kuntum tatusun ni makna dia jadilah orang-orang yang bijak ulama dan orang, -orang yang bersabar. Jadi jadi rabbaniin tu jadi macam mana? Ha, jadi rabbaniin ni jadi orang yang bijaksana, alim, ni yang sabar. Ha, itu maksud dia. Ibn Abbas dan lain-lain tadi. Munai firmannya, Bima kuntum tak tu'allimun al-kitab e bima kuntum tadrusun. Ya, tu'allimun bukan tak lama. Ya. Tu'allimun al-kitab e bima kuntum tadrusun. Kerana kamu selalu mengajarkan Alkitab dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya. Jadi Ad-Dahak berkata, sudah barang tentu orang yang belajar Al-Quran akan menjadi seorang fakih. Ya. Maknanya <coughs> Dia kata seorang yang belajar Al-Quran sudah menjadi, tentu menjadi orang yang fakih, orang yang terdidik, orang yang memahami kehendak Allah dan akhirnya akan menjadi orang yang mengikut mengikut ajaran Allah SWT. Itu Rabbani. وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya, maksudnya disebabkan kalian menghafal lafaz-lafaznya, ini maksud dia disebabkan dah mempelajari Alkitab, mempelajari ayat-ayat Allah sudah sepatutnya ya, orang yang belajar Al-Quran itu menjadi seorang yang memahami. Maksudnya kan? Yang seorang yang terdidik, seorang yang akhirnya menjadikan Allah sebagai Tuhan. Maksud ayat ini. Kemudian Allah Azza wa Jalla berfirman ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا dan tidak wajar pula baginya menyuruhmu menjadikan malaikat dan para nabi sebagai roh Maksudnya tidak patut ia menyuruh kalian untuk beribadah kepada selain Allah. Baik itu seorang nabi, rasul ataupun malaikat yang didekatkan. Ya. Ayat murukum bil kufri ba'da antum muslimun apakah patut dia menyuruh kalian berbuat kekafiran di waktu kamu sudah menganut agama Islam? Maknanya para nabi, para rasul, ya? sama sekali ya, ayat Allah ini ya? maknanya ya murukum. Allah berfirman malayak murukum anda tafidul malak itu nabi Maknanya tidak patut eh? ayat ini tidak menyuruh sekali malaikat, sekali penabi ya, sebagai rob. Ya? Maknanya tidak ada siapa pun yang layak sebagai rob. Ya? Hanya Allah sahaja yang layak sebagai rob. Jadi ayat-ayat Allah menyuruh, menyuruh manusia menyembah Allah. Ya? Kepada para malaikat dan para rasul sekalipun Allah SWT tak suruh sembah. Ya? Mereka hanyalah utusan Allah. Mereka juga adalah makhluk Allah. Ya? Ayat Allah Sentiasa menyuruh manusia menyembah dia. Ya? Menganggap Allah, menerima Allah hanya Allah sebagai Rab. Ya? Sebagai Tuhan. Ya? Allah tak suruh malaikat sekalipun disembah oleh manusia. Ataupun Rasul ataupun Nabi disembah oleh manusia. Nah, tetapi hakikatnya berlaku manusia ada yang menyembah malaikat. Manusia ada yang menjadikan Nabi sebagai Tuhan. Sedangkan Nabi... Rasul, para Nabi dan Rasul tidak sama sekali pernah mengajak manusia supaya menyembah mereka. Yang Nabi dikata sebagai Tuhan itu misalnya dalam agama Yahudi, Uzair, Dikatakan anak Allah. Kemudian dalam ajaran Kristian, Nabi Isa dikatakan anak Allah. Jadi maknanya para Nabi itu sendiri, para Rasul itu sendiri tidak menyuruh menyembah mereka hatta para malaikat pun tidak menyuruh menyembah mereka. jadi ada juga manusia menyembah roh kan? Ha, roh malaikat, jin, jin syaitan itu dijadikan sebagai sembahan. <coughs> Maksudnya tidak patut yang menyuruh kalian untuk beribadah kepada selain daripada Allah. Baik itu nabi, rasul, Al rasul atau malaikat yang dekatkan. <coughs> Ayat murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Apakah patut dia menyuruh kalian berbuat kekafiran di waktu kamu semua menganiaya agama Islam? Yakni tidak ada yang melakukan hal seperti itu kecuali seseorang yang menyuruh kepada peribadahan kepada selain Allah. Yaitu orang yang menyuruh kepada kekufuran. Sedangkan para nabi adalah sebaliknya. Mereka hanya menyuruh kepada keimanan dengan beribadah kepada Allah SWT semata-mata yang tidak ada sekutu baginya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala amma arsalna min qablikum rasulin ila nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu menaikkan kami wahyukan kepadanya bahawasanya tidak ada ilah iaitu yang berhak diibadahi yang berhak disembah dan sebenarnya melainkan aku iaitu Allah maka beribadahlah kepadaku kami di sini maksudnya Allah Allah utuskan rasul sama ada Rasul Nabi Muhammad SAW atau Rasul-Rasul sebelumnya adalah untuk menjadikan Allah sebagai ilah satu-satu jenis -satu yang berhak disembah dan menjadikan Allah sebagai sebagai Rab. Kemudian Allah SWT juga berfirman. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibut tagut. Ayat atas tadi tu ayat surah Al-Anbiya ayat 25. Ini ayat surah An-Nahl ayat 36. <coughs> Maksud ayatnya dan sesungguhnya kami telah mengutuskan rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan untuk menyeru supaya beribadahlah kepada Allah sahaja dan jauhilah tagut. Apa makna tagut? Tagut makna apa? Melinda. Hmm? Apa maksud tauhid ni dah? Sembahan lain lah daripada Allah. Ha. Sembahan selain daripada Allah kan? Sembahan selain daripada Allah. Tauhid. Maksud tauhid ni yang melampaui batas, yang selain daripada sembahan selain daripada Allah. Termasuklah apa? Patung, batu, pokok, semua yang disembah oleh manusia. Ataupun jin, syaitan, Firaun, kuasa-kuasa pembesar-pembesar pemerintah yang yang tidak beriman kepada Allah mengajak manusia menyembah mereka mengikut mereka pemerintah ah, penguasa orang-orang yang membawa kepada ajaran sesat itu lah semuanya Allah SWT juga berfirman wasal man arsalna min qablikum min rusulina aj'alna aj'alna min duni rahmani alihatan ya yuk badun ya. dan tanyakanlah kepada rasul-rasul kami yang telah kami utus sebelum kamu adakah kami menentukan ilah-ilah untuk diibadahi selain Allah yang maha pemurah ha, maknanya kan Allah tanya ya. tanya kepada rasul-rasul kami adakah yang telah kami utus sebelum kamu adakah kami menentukan ilah-ilah untuk untuk disembah oleh manusia selain pada Allah yang maha pemurah apa maksud ilah? So, so selalu hilang, ulang-ulang ilah. Ilah ni sebab Allah selalu ulang kata ilah, kata drop. Apa maksud ilah? Fatihah ada tak? Nama tak dengar suara Fatihah. Apa maksud ilah? Ilah tadi kan ada ilah sebelum ni. La ilaha illallah. Allah Rabbul Alamin. Allah mungkin kata Alhamdulillah Rabb. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ra Rabb, kan? Ra ilah. Ra ilah tu mesti dua untuk Allah. Allah adalah ilah, Allah adalah ra. Ya? Allah sahaja yang layak jadi ilah. Ilah ni sembahan lah. Ya? Kita mengaku Allah sebagai ra, kita menyembah hanya Allah. Sebab tu kita ucap la ilaha illallah. Setelah kita mengaku Allah SWT maha kuasa, maha berkuasa, Allah sebagai Rabb, kita tunduk sujud nampak Allah SWT kita patuh hanya kepada Allah kita tidak taat kepada selain daripada Allah kita tidak patuh kepada undang-undang peraturan yang selain daripada yang telah ditentukan oleh Allah SWT kecuali peraturan yang yang benda-benda yang Allah beri kuasa kepada manusia untuk menentukannya yang Allah dah sebut Allah dah tentukan dalam Al-Quran kita kena patuh sepenuhnya. Kerana apa? Kerana kita menerima Allah sebagai Rabb. Allah lah satu-satunya Rabb yang kita kita mengakui kekuasaannya dan akhirnya kita sembah hanya pada Allah. Sebab itu kita mengucap syahadat kena laksanakan segala perintah Allah. Lakukan segala perintah yang segala apa yang disuruh oleh Allah SWT tunaikan solat, puasa, zakat, eh? Dan Kemudian berbuat baik kepada ibu bapa, itu maknanya kita taat pada Allah SWT. Menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk dalam seluruh aspek kehidupan kita. Menjadikan Rasulullah SAW sebagai contoh teladan dalam seluruh aspek kehidupan kita. Ada perkara yang wajib, ada perkara yang sunat, kita kena ikut. Kenapa? Kerana kita menjadikan Allah, bila kita menjadikan Allah sebagai ilah, sebagai roh kita menjadikan Allah sebagai ilah, kita taat kepada segala perkara yang telah ditentukan oleh Allah SWT. Menjadikan Al-Quran sebagai sumber rujukan dalam hidup kita. Menjadikan Rasulullah sebagai contoh teladan. Al-Quran tu sumber yang kita, sumber yang kita baca. Ada teorinya di dalam tu. Ada segala arahan dalam tu. Praktikalnya kita lihat kepada contoh yang Rasulullah tunjuk. Ada perkara yang yang wajib kita ikut, ada yang perkara yang sunat. Dan dalam kehidupan Rasulullah itu, itu semuanya adalah sunat. Allah SWT juga berfirman, mengkhabarkan tentang para malaikat. وَمَنْ minhum مِنْهُمْ إِنِّي إِلَهُمْ مِنْ دُونِهِ فَذَلِكَ نَجْزِهِ جَهَنَّمَا كَذَلِكَ نَجْزِهِ صَالِهِ Dan barang siapa di antara mereka mengatakan, Sungguhnya aku adalah ilah selain daripada Allah, maka orang itu kami beri balasan dengan jahanam. Demikianlah kami beri balasan kepada orang-orang zalim. Ya. Ha, jadi maknanya ini Allah sebut ni ini tentang firman mengabarkan tentang para malaikat. Para malaikat ni maknanya para malaikat ayat ini diturunkan adalah untuk mem mem membantah orang-orang yang apa menyunjuk mensyir, apa mensyirikkan Allah ada yang menyembah menyembah malaikat menganggap malaikat menganggap malaikat itu sebagai tuhan malaikat sekalipun tidak mengajak orang beriman orang manusia supaya tunduk sujud kepada dia ya? malaikat juga adalah hamba Allah ya? yang dipilih oleh Allah SWT untuk laksanakan tanggungjawab dia sebagai hamba Allah. Ya. Jadi, sesiapa sahaja yang mengajak manusia menyembah selain daripada Allah, Allah SWT akan memberikan balasan kepada ke jahannam. Demikianlah akan memberi balasan kepada orang-orang yang zalim. Zalim disebut zalim ni kenapa? Zalim ni bukan hanya zalim ni sebab buat zalim pada orang macam tu kita kata kan. Zalim kerana membunuh, zalim kerana mengkhianati orang lain. Zalim ni ada zalim kepada Allah, zalim kepada diri sendiri. Kan? Zalim kepada orang lain. Zalim kepada makhluk. Zalim kepada Allah ni mana mensyirikkan Allah itu zalim. Meninggalkan apa yang Allah suruh dan melaksanakan apa yang Allah larang, itu zalim kepada Allah. Menyembah selain daripada Allah. Memilih agama lain sebagai pegangan hidup. Zalim kepada Allah SWT. Jadi itu sebut zalim. Kemudian zalim kepada diri sendiri. Tidak menunaikan solat, tidak menunaikan kewajipan zakat. Berlaku tidak adil kepada, tidak tidak membantu orang miskin, anak yatim. Tidak berbuat baik kepada ibu bapa. Tidak adil kepada orang yang sepatutnya kita berlaku adil. Pemerintah berlaku adil kepada rakyat. Rakyat berlaku adil dengan mentaati pemerintah yang tidak menyuruh dia melakukan keadilan, ke kezaliman. Pemerintah yang mengajak eh, memimpin, eh, me, me, apa, me, mengajak apa orang-orang yang di bawah pimpinannya, di bawah pemerintahannya supaya taat pada Allah, melaksanakan perintah Allah, tapi kita tidak taat. Nah, itu mana suatu kezaliman juga. Dan zalim zalim kepada makhluk. Makhluk lain. Ya. Zalim kepada binatang. itu zalim. Zalim kepada diri sendiri kita ni termasuklah tidak menggunakan jalan tangan untuk buat yang baik. Tidak menggunakan kaki untuk pergi ke tempat yang baik. Kita makan benda yang dilarang. Ya. Tidak jaga kesihatan. Zalim kepada diri sendiri. Itu zalim. Zalim. Okey. Allahu a'lam bisawab. Jadi untuk itu, untuk ayat ini sakat inilah. Ya. Kita punya hari ni. Ya. kalau ada apa-apa yang tak, tak tak jelas boleh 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 nak bertanya apa-apa. Wallahu a'lam bissawab. Qul qawli hadza Ada masa berapa minit lagi kalau nak ada soalan? Jelas ke tak jelas? Ke ada benda yang tak berapa jelas? Saya nak masuk ayat 82, 81 ni macam apa? Macam panjang pula kan? Hmm, jadi, itulah. Dekat tu. Nak tanya sikit. Uh -uh. Ahli kitab tu yang para ilmuwan ni, Maksudnya ke, ke dia punya kaum tu yang yang mengamalkan kitab itu dipanggil ke ahli, dipanggil ahli kitab. Ah, ahli kitab ni orang alim dia lah. Ha, orang yang ahli alim Al-Quran dia panggil ah Panggil alim lah <laughs> Ahli kitab lah juga kan Sekarang ni ahli kitab Al-Quran Orang alim dengan Al-Quran lah Tetapi bila Allah sebut al ahli kitab Dalam Al-Quran ni ni apa kata perkataan ahli kitab ni ditujukan khusus kepada orang-orang Yahudi ya orang Yahudi lah Nasrani pun ada kitab juga ya, tapi ayat-ayat ni tadi tu orang Yahudi ya. tapi secara umumnya orang yang ahli dalam kitab tu orang alim lah orang alim dalam kitab Taurat orang alim di kalangan orang-orang Yahudi ahli kitab dia orang yang alim dalam kitab apa, incil, ahli kitab di kalangan orang Nasrani okay. maknanya padri-padri mereka lah, orang, -orang alim mereka okay. ha, dulu ahli kitab ni memang mereka macam sekarang lah, mereka yang lebih memahami tentang kitab Al-Quran okay. ha, kalau kita sekarang gitulah itulah ahli ulamak sekarang okay. ahli ulama yang lebih memahami tentang Al-Quran, kalau ahli kitab dulu mereka yang lebih memahami tentang kitab-kitab penjanaan -kitab. Ha, jadi sekarang ni ahli kitab ada lagi tak? Ha, ahli kitab kan? Ahli kitab ada tetapi di sisi Allah SWT Kalau kita tengok kan Ahli kitab ni ada Maknanya bila dah Al-Quran turun Sebuah beriman kepada Allah ya? Hanya kitab Al-Quran jadi rujukan ya? Ahli kitab ada pun maknanya dengan, dalam, dengan ahli kepada kitab yang sebelumnya jadi bila dah ada Al-Quran, Rasulullah SAW aa, menyampaikan Al-Quran, mengajak orang beriman kepada Allah melalui Al-Quran sebagai sumbernya, sebagai kitab yang dibawa, semua orang kena masuk Islam. Semua orang kena beriman dengan Allah menjadikan Al-Quran satu-satunya kitab. Ha, tapi mereka masih mendakwa, mereka masih ahli kitab, itu maknanya sesuatu yang bertentangan dengan kandang Allah. Ahli Kitab kalau ada sekarang ni, kalau mereka betul-betul beriman kepada Allah, mereka menerima Nabi Muhammad sebagai Rasul, mereka menerima Al-Quran sebagai Kitab Allah. Jadi kalau ada Ahli Kitab, maknanya Kitab, Kitab dah Kitab yang terahli kepada kita yang telah tidak diterima. Ya, cuma ada berbagai pandangan, ada berbagai pandang. pendapat tentang sekarang ni di negara-negara yang ada apa, orang Yahudi orang Nasrani, ada ahli-ahli kitab yang mereka mendakwa mereka sebagai ahli kitab, ada pendapat yang mengatakan sembelihan mereka boleh dimakan. Kan? Sembelihan mereka boleh dimakan. Ya? Itu berbagai pendapat. Lah. Ada pendapat yang mengatakan tak boleh lagi. sebab mereka sebut bismillah pun bukan bismillah Allah dengan nama Allah yang Allah yang sebenar. Kan? Mereka dah mensyirikan Allah. Ha, itu tentang sembelihan ahli kitab. Ada berbagai pandangan lah. Jadi ahli kitab tu maknanya kalau ada mereka yang betul-betul kenal Rasulullah, tahu tentang Allah Allah itu siapa, siapa yang rakyat mereka sembah, mereka dalam ajaran mereka terdahulu pun dah, dah ada bahawa akhir zaman, akhir zaman kuliah akan, akan lahir seorang Rasul akhir zaman. Ini Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lah dengan kitab baru. Kalau mereka betul-betul beriman kepada Allah SWT, mereka akan ikut Rasulullah dari dulu lagi. Ada ahli-ahli kitab yang masuk Islam. Ya, itu minggu lepas saya cerita pasal Abdullah kan? Abdullah bin Salam dia masuk Islam. Ya. Ramai di kalangan ahli-ahli kitab di, di Madinah tu dia masuk Islam. Ya. Yang sekarang ni itulah kitab yang dia pegang tu telah diselewengkan. Walaupun ada tapi mereka bukan ahli kepada kitab yang Allah SWT ada, terima. Yeah? yang Allah terima sekarang ni adalah kitab Al-Quran sebagai kitab untuk dipegang oleh seluruh umat manusia. Islam ni untuk semua. Ya? untuk semua. Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk semua manusia. Ya. Ada orang yang belum belum ikut. Ada orang yang tak nak ikut. Ada orang yang tak tahu bahawa mereka patut ikut. Kan? Ya? Patut semua patut jadi Islam. Patut masuk Islam. Ya. Yang tak masuk Islam tu mereka masih dengan agama lama yang Allah SWT sebut dah tak patut ada lagi. Dan Yahudi Nasrani pada hakikatnya macam tu lah. Ya. Agama ini ya, kita baca dalam surah Al-Fatihah tu kan. Ya, telah, adalah yang Allah apa mereka adalah termasuk dalam kalangan orang yang tersesat ya? yang Allah murka kenapa dah ada al-Quran dah ada Rasul Muhammad Rasulullah sallallahu sebagai rasul yang nak membawa manusia menuju jalan selamat untuk selamat dunia selamat akhirat para nabi yang terdahulu para rasul yang terdahulu itu jugalah dakwah mengajak ya? manusia menyembah Allah untuk selamat hidup dunia dan akhirat ya? Ha, kalau betul-betul nak selamat, kena ikut Rasul yang Allah pilih. Ha, Dulu-dulu umat-umat terdahulu pun ya, ada yang beriman pada para Rasul, yang ada yang tidak beriman. Ya. Ha, yang tidak beriman tu kalau dulu Allah Swt tunjuk ha, bila tidak beriman, mula Allah Swt tak su, tak apa diutuskan Rasul untuk mengajak mereka beriman. Kemudian setelah diberi peringatan, tidak diberikan para nabi, para nabi dan rasul itu berdakwah mereka tidak ikut. Akhirnya Allah SWT turunkan azab, umat itu musnah sama sekali. Ha, musnah. Ha, Ini tidak berlaku kepada kita umat zaman kemudian. Nabi Muhammad SAW, Allah SWT tak musnahkan sekaligus macam tu seperti mana umat Nabi Nuh, umat Nabi Lot semua kan. Nabi umat Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu taala tak tak apa? Tak musnahkan terus kalau melakukan melakukan dosa. Dah hak kepada Allah mensyirikkan Allah. Allah Subhanahu taala beri tangguh. Berlaku bencana sana sini sikit-sikit macam tu. Tak berlaku sekaligus terus lenyap kan? ha, kalau berlaku terus lenyap tu maknanya dunia dah dah habis kiamatlah Okey. Apa ni apa? Saya so, jangan lupa Amy. Amy tanya kan? Ha ah. Uh saya -uh. tanya saya tanya. Uh, sama. Okey. Dekat. Ah, ahli ahli kitab tu maksudnya yang kitab yang yang depakai tu yang pure lah kan. Kalau yang dah tak yang dah ubah-ubah tu maksudnya dah bukan ahli kitab hmm. ke macam ke masih lagi dia ahli kitab? Asalnya masa belum turun Al-Quran mereka ahli kitab tetap ahli kitab kita itu kitab benar kita yang benar mereka lah orang yang paling paling faham tentang kitab itu ya? ada Rasul ada Nabi ada ahli-ahli kitab orang yang memahami, kan kemudian bila bila Al-Quran dah ada mereka tetap ahli, mengaku sebagai ahli kitab tu tetap mengaku sebagai ahli kitab jadi bila mereka ahli kitab lah ahli kitab Taurat, ahli kitab Injil. Ha, jadi sebenarnya kitab tu dah tak boleh diterima. Sebab tu ayat-ayat Allah bila sebut ahli kitab dalam Al-Quran bukan menguruh ikut. Menyebut mereka sebagai orang yang tak boleh diikut. Sebagai orang yang menyeleweng. Sebagai orang yang mengajak mereka, mengajak orang lain ke jalan yang salah. Nak tak? Mereka disebut lagi sebagai ahli kitab. So, tapi bukan nak suruh apa nak bukan kerana menganggap mereka adalah pewaris Nabi. Ya? Bukan sebagaimana uh, bila Nabi umat, umat Nabi Muhammad SAW al-ulama' warasatul Al ambiyak kan. Ulama' tu pewaris Nabi. Mereka pewaris Nabi tapi dulu sekarang bukan lagi. Mereka masih mendakwa sebagai ahli kitab jadi Al-Quran sebut. Mereka sebagai ahli kitab tetapi bukan kerana nak suruh ikut mereka. Bukan Allah nak suruh ikut mereka tapi Allah nak sebut kepada, tentang kesalahan mereka. Nak sebut kesalahan mereka. Mereka tak patut ajak orang mensyirikkan Allah. Mereka tak patut memutabalikkan kitab Allah. Mereka tak patut menyembunyikan fakta. Ha, itu bila disebut tentang Alkitab dalam Al-Quran, bukan kerana suruh kita ikut. Tetapi suruh kita hindari. Kerana mereka telah tersilap. Ya? Ada yang sengaja ada yang tak sedar mereka adalah tersesat. Kan eh, tersesat tu orang Nasrani yang sengaja Allah sebut dalam surah Al-Fatihah tu yang dimurkai yang Allah murkai kerana mereka tahu tapi mereka sengaja. Itu orang Yahudi. Ada kitab di kalangan Yahudi. Jadi apa yang mereka buat tu maknanya tak patut mereka tak patut salah lagi. Sebab apa? Rasulullah dah bawa panduan Al-Quran. Ya. Jadi mereka nak tahu Kenapa mereka dikatakan salah? Mereka kena tengok Al-Quran. Mereka kena ikut, kena kena baca Al-Quran, kena uh, memahami Al-Quran, memahami ayat-ayat yang ditujukan tentang mereka, disebut tentang mereka. Mereka akan faham. Kenapa mereka sebagai ahli kitab, mendakwa sebagai ahli kitab, tapi Allah larang ikut. Allah sebut mereka sebagai orang yang di pihak yang salah. Jadi kita tak boleh kata Sama je Mereka Ahli kitab mereka alim dalam kitab mereka Kita Kitab Al-Quran, kita ada ulama' yang alim Dalam kitab kita Jadi kitab kita Al-Quran yang, yang Masih diterima Allah Terus akan diterima oleh Allah SWT Sampai kiamat, tapi kitab mereka Setelah tidak diterima Terhenti Bila Allah SWT turunkan utuskan Nabi Muhammad SAW, masa tu kitab tu dah tak pakai dah. Sebab apa? Banyak mereka ubah. Ya? Tambah-tambah, bila tidak ada tulisan, hanya melalui tulisan, kita tengok ada berbagai-bagai versi. Orang tu kata macam ni, orang ni ayat dia begitu. Kan? Kita, kitab tu pun macam-macam, banyak. Kitab-kitab ya? yang yang apa kita kata Bible, kemudian protokol-protokol Yahudi pun macam-macam. Ya? Berbeza-beza sebab ditulis oleh manusia. Selagi ditulis oleh manusia tu akan adalah unsur kepentingan manusia. Ya. Ini orang ni suruh uh, nak ajak ikut fahaman dia. Nak ajak ikut masuk kelompok dia. Ya? Ikut dia sembah dia muliakan dia. Orang ni pula ajak ikut dia juga dengan fahaman dia. Ha, jadi jadi semua tu Allah SWT dah dah batalkan. Ya. Dah batalkan kita itu itulah terbatal. Tak patut lagi ada orang yang ya? ahli dalam kitab tu lah. Kalau ada ahli pun kita dah tak betul kan. Okay. Wallahu a'lam disawak. Tadi Ustazah kata uh, walaupun dia ahli kitab uh, masih pakai yang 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 kitab lama tu lah kan. Uh, so dia punya uh, makanan dia kita tak tak boleh makan tak boleh makan kan Ustazah tu macam uh, tadi Ustazah cakap apa? Uh, sembelihan, sembelihan. Ah, ha, sembelihan tu. Ha. Sembelihan dia tu ada pendapat mengenai ada yang panjang. Hmm? tengok nanti tengok nanti apa dalam fatwa apa fatwa mufti kan mufti wilayah dia ada web dia sendiri kan di situ disebut eh, ahli kitab tu maknanya ada yang kata boleh makan sembelihan dia ada yang kata tak boleh ya? makan sembelihan tu sebab sebut sebut nama Allah tapi yang kata tak boleh tu sebut nama Allah tapi Allah Allah bagi dia Allah kan orang lain, lain dah kalau kalau kita ikut keperluan kita pun sekarang tak perlu dah kepada sembelihan mereka pun ya. Mungkin ini berlaku di tempat-tempat yang apa tak ada orang Islam nak sembelih. Tak ada daging yang disembelih oleh orang Islam. Jadi orang nak makan daging pergi beli, di, apa di tempat orang Yahudi itu apa nama dia? Ha lupa saya maknanya orang Yahudi di barat kan mereka alkitab kan ankitab al tu ada orang Islam nak makan. Tapi kita sekarang ni misalnya Malaysia dah hantar orang penyambut tukang-tukang sembelih. Kan kalau ada pelajar di US ke UK Australia ada tukang sembelih. dia mereka sendiri dia ajar menyembelih. Nak makan daging ataupun nak buat korban sembelih sendiri. tak ada masalah dah. Ya? Kalau tak jumpa tak jumpa apa tak jumpa daging yang halal disembelih oleh orang Islam mereka boleh je tak ada pilihan lain kan ha, tapi maknanya banyak banyak boleh dah banyak banyak pilihan dah maknanya tidak ada alasan nak makan sembelihan ah, ahli kita pergi walaupun ada pendapat kata boleh makan ada pendapat kata tak boleh makan tapi pilihan dah banyak sangat ya kan? jadi wak pun latih hantar tukang-tukang sembelih tu di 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 tempat-tempat yang ada orang Islam mereka bekerja di sana Ya, kerja di ladang-ladang ya, di ladang-ladang ternak menjadi di pusat-pusat belihan jadi tukang sembelih dah ada orang sembelih orang Islam sendiri yang di sana pun ya, yang memang bekerja sebagai tukang sembelih lah ha, ni kalau ada pilihan kita ambil yang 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 Islam punya lah kan jangan ambil ha, yang kan ha. Jadi, yang yang terbaik ni macam lah ya. dan di segi makanan lain tak ada tak tak ada masalah kan mereka jual barang lain tak ada masalah lah yang halal ha, itu berkaitan dengan sembelihan dia ha, kita boleh berurusan boleh berurusan dengan dalam yang kita bincang minggu lalu tu di kalangan mereka ada yang amanah ha, dekat, di kalangan mereka yang ama, ada yang amanah ya? kita bagi kita bagi hutang dia bayar balik kita bagi pinjam dia bagi balik kan ha, kita kita amanahkan tinggalkan barang apa kita amanahkan untuk apa-apalah ya? mereka akan bercakap amanah ada kita boleh berurusan urusan di dunia kita sebagai ada nilai kemanusiaan nilai kemanusiaan tu ada kan Allah SWT tak suruh kita bersikap zalim pada orang yang tidak zalim pada kita. Dia zalim kepada Allah. Ya? Kita tak terima dia sebagai orang yang adil, orang yang beriman. Kerana memang mereka tidak beriman. Tetapi dalam hubungan kemanusiaan, kita kena jagalah. Kerana Islam ada adab-adab, ada akhlak ni. Sekalipun dengan orang bukan Islam. Jadi kita sekat ni lah kan. Di ayat 8 Ayat 80 eh? InsyaAllah minggu akan datang Dua minggu lagi kita sambung Di halaman 211 212 lah ayat 81 82 insyaallah kita kita akhirilah alhamdulillah kita kita sudah di, sudah di sini dan sama-sama doakan semoga Allah SWT berkati buka pertemuan kita ni ya dan kita semua dapat rahmat dan perlindungan daripada Allah SWT ya, yang maha mengasihi mengasihani ar-rahman ar-rahim Al-Alim, Al-Hakim, Al-Hafiz, al Ya Allah sentiasa kita harap menjaga kita, memelihara keimanan kita dan memelihara keselamatan diri kita. Allah lah tempat yang paling layak kita memohon segala pertolongan kan terutamanya bila kita dalam keadaan suasana yang akhir zaman ni banyak masalah macam-macam ya? <tuh> kita akhiri dengan baca surah al-as dan tasbih kafarah dan kita akhiri dengan surah al بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر <applause> سبحانك لا. لا على سبحانك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اعوذ <applause> بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره عند الموت اللهم اغفر لنا ذنوبنا ويهدينا ورحمكم كما ربنا صغارا ربنا هب لنا من ازواجنا وزوجياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما الله مرحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه الله مذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آن الليل واطراف النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير اللهم يسر امورنا ولا تعسر وتمن بالخير أنت مقصودنا ورضاك مقصودنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهبنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam Ustazah. Terima, Terima kasih. Terima kasih juga semua. Terima kasih Terima kasih kepada kepada Siri Ustazah memberi ruang pada kita ya. Kepada kesatuan per apa? Okey. Perkis. Perkis kepada Kak Sharifah Suraya, kan eh, Sharifah Suraya. Dan semualah. Amy apa Linda. Linda. Ha Linda. Okay. Yang telah berusaha untuk kita dapat bersiar siar ber apa online siaran bersiaran insyaallah Pak pun terima kasih ya yeah. Assalamualaikum. Yeah. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.